ada sih masih sih. Ayo cek, kau tak gilai pada apa pun semua semua ibalai baki pun dia bang dah sekarang baik kau minta dah atau mai pun minta dah. Pang dua ni ada mana yang ram tu mana ya ba? Tapi cara ada sih. Nampak hairo. Ayo ni merang itu. Kau lama deh na. Ayo kau sih tu deh. Ada kau mai tu bukan orang sih ayam orang jadi sih nangka kita boleh yalu ke? Ayo. Ini orang pagi memang kan tu. Saya tu. Hai. Aduh ni. Aku buat tak. Hai Ronya, kemarin tu bukan mana kau pergi tu pusing tu, pergi sakit lalu bukan apa. Aina. Maki. Tahu doktor tu. Aisyu Jenner, Aisyu Yawe. Ada. Aku ni. Ibu pergi simpan. Laura ga. Ayo. Aku ini omnya. Jenner. Aine, ayo, mai kau bisa. Nengok kena kau nampak je nih tu. Nafsun ni, ifun ni, kau ina. Mungkin jenui kau ni kekewi ke? Aman ni si kita ni aman lah. Kau ni member ni. Aina, no ngan dekat ni. Aku ini utak aga, saja aga. Oh, sahaja. Ya, kau sih. Ada kereta ham sekejap. Bapa tu, tuh paket mana tuh hari wadang itu paket. Aijah, waraba. Ati, ya ni, kereta mana tuh kereta ham. Si, jalan mana? Ishaan, ishaan sih. Karena tuh hari kau kangdir, aij Iran ni amsaul eh. Aduh, aij dan di pangsaul ni. Aij mayang ni, memang aij lale. Ay amu hand tauroro, ay lemhau itu kunci dah. Ay jero mebu ay kandu ya urani ya bisagi. Ay kawai ini, ay no dandi pangai ya pangai hai berate. Ay promise ni. Okay. Masih. Lain manusia. Kuki itu so pangkau ni. Tapa kasih pau-pau ni masuk kuki awalis, mana bayau? Habis ayah saya suai doku ya. Awalis, mana betul betul hoi merak tu lebih ni intermed, amo intermediate, amo ina high tariko. Kuki irang situ yau tu, bukan lu amo ina mana punya high tu low sih aye buko. Atau mana ibu awalis just ina hangis na, kuki cuma ni macam ikar ya, ni cengsel loko lo. Atau mana popi tu, arum popi tu pusing ina mana brand tak main tu, awalis mana sih? Aduh di, aisyu, mana kelihatan ni? Aduh nanti kita angkut, kerana semalam macam kerja, semalam ni cuma ukuran popi je. Aduh kisah ham berana terkawin tu pun. Aduh kerja di, tuh dosisnya ham boleh berana terkawin tu ke? Nanti engkau ham berana kan? Ham bagi ham berpuluh dah. Aisyu, reagi, leader mana na, engkau ni pau hamai, macam kerja pera, kerana macam tau pera na. Aku nak hangai. Aku kumi. Siapa? Hai. Kau. Nak kau si kumi? Aku nak. Kau main ini timun kamu ni. Kau. Aku hai siapa? Aku hai ni. Tadi nak jadi kita siro kuzi kau ikut nang saya. Aku hati saya sudah. Lan hukum, irang hukum tu sendiri kaya apa? Aisy, aduh tu sih korang sih oih dulu. Area ni, tapak pukul betul. Tu tahun ada benda, aisy drum lor apa ni? Aduh ni, memang lah. Leader ama oih punya na, engkau nak paham tu, hanglai. Saya kiam sura isah dia. Isah si kunta, ni puta ni sura. Aduk yang nohang gak? Hangau pak lam dari canggah eh. Oh, hari kita hari betul misi hangau pak lam dari kari kuli enak nak kita popi tu pak. Nanti hangau pak kimi ya. Hari nongal lagi. Aduh, aisyu. Cuma
아유, 신이도 아프겠노. 뭐 밖에 아베르기 줍니다. 아베르기 줍니다. 아주 난 강해 봤나더라. 아, 먹고 있네. 턱덕도 덕불 거다. 너무 안 하겠나. 하이래, 먹다. 뭐이, 나는 사 해보도 하요. 눈 감아 옵니다. 눈 감아 옵니다. 붕 뭔가 안 나와. 오랜만이네. 고기가 무시로 가리자. 아주 난 너무 이따 뽑소 봐. 스마일 밑에 주 가게입니다. 아, 아주 지났대다. 방금부터 장아, 이 할머니. 와리니. 왜 나니? 뭐, 거기야. 거기야. 이거 온다. 마, 뭐, 거기. 미리브라. 징가. 레이. 하이브리. 늑디레이. 하이나. 하이시브리.